Hai, Assalamualaikum semua. Okey, hari ni dekat Batu Pahat hujan lebat tau. Okey, sekarang ni musim tak menentu. Sekejap hujan, sekejap panas. Macam sekarang admin pun tak sedap badan, batuk-batuk, sakit tekak. So sekarang admin nak minum Mustani. Jom kita minum. Ini tunjukkan macam mana cara nak minum Mustani ni. Okey, bagi untuk dewasa, kita boleh ambil satu sudu besar plastik lah. Tapi sekarang sebab ini tak ada sudu plastik darurat, kita gunakan satu sudu besar bersih, okey? Tapi sebaik-baiknya guna satu sudu besar plastik. Tapi biasanya Emin kalau macam ni, Emin ambil 2 sudu. Yang ni kan, dalam ni dia ada cendawan susu harimau, dia ada apel hijau, ada mengkudu. Paling penting yang dalam ni dia ada madu. So bila ada cendawan susu harimau ni, Mustani ni dia sangat membantu untuk kita punya sistem paru-paru, imun badan. So kalau siapa yang batuk-batuk tu kan, macam ini memang batuk tau. So bila makan Mustani ni, dia rasa melegakan. Lepas tu tambah lagi dengan herbal cryo spray tu, spray kat dada dengan dekat belakang. Dekat belakang ni lah, tu memang best. So bagi siapa-siapa yang ada masalah macam Emin tadi tu, batuk-batuk, sesama kan, boleh consume 2 produk ni, okay? Mustani dan juga herbal cryo spray. Di mana Mustani untuk dalaman kita, herbal cryo spray ni bantu untuk melegakan kesakitan. You just spray macam ni. Kalau yang sesama bau, lepas tu boleh sapu dekat tengkuk kita dan juga bahagian dada. Kalau Emin akan sapu dada, tengkuk belakang ni dengan belakang. So you all boleh dapatkan sekarang dekat mana? Dekat CRM Stokis Batu Pahat.